apa prinsip akhlaknya? Contoh kita, contoh Rasulullah SAW. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Pada akhlak Rasulullah itu yang semulianya. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Contoh terbaik. Kita jauh, tetapi sekurang-kurangnya kita tahu basis kuasa, parti, perjuangan, harta tidak boleh lari daripada pertimbangan akhlak yang diterjemah dalam bahasa Inggeris ini moral dan ethics. Tapi dalam istilah Islam dirangkul dalam istilah akhlak. Dan ini yang kurang dalam sistem pentadbiran politik kita. Ya. Bila ada kuasa, dia anggap dia itu terlalu maha berkuasa, boleh lakukan kepada musuh-musuh politik sewenang-wenangnya. Pengajaran bukan saja buat mereka, peringatan juga kepada kita.